Ah, yang pakai masuk pakai jersey baru tu. Hosba Tebabo. Sekolah Menengah Kebangsaan Hosba daripada Hosba daripada Changlun Tebabo, jersey baru. Yeah, sekolah program anak angkat Kubang Pasu. Ya, itulah seperti yang dinyatakan oleh Presiden Satuan Rugby Kubang Pasu. Malam ni mereka pakai jersey baru di bawah pengurus mereka Amir Hafizi Ahmad Tajuddin dengan jurulatih Saiful Nazri, menurunkan nama-nama seperti Muhammad Arif Firdaus, Muhammad Haikal Ismail, Muhammad Faris Iskandar, Muhammad Faris Muhammad Fuad, Muhammad Fitri Matahir, Muhammad Hafiq Asrik, Arif Anyaki Anwar, Ahmad Alim Ahmad Faizal, Ahmad Alik Amzar, Muhammad Denny Syabin Salmi, Amar Syamim Nur Herman, Muhammad Daud Yaakob, Zaim Al-Fawas bin Gafar, Muhammad Farid Dania, Muhammad Airil Nabil, Muhammad Aiwat Widar dan juga Muhammad Azizi Sabri. Gelanggang pertama daripada mereka begitu berbisa. Oi, sidestep meletup dari main jersey nombor 13 iaitu Ahmad Faris Muhammad Fuad. Bukan, Muhammad Faris Muhammad Fuad. Ya, betul. Bali dilebarkan. Oi, jauh dia swing ke kiri. Dami cuba lakukan. Sepatutnya memberikan saja kepada pemain tu lebih besar. Sudah dipersalahkan. Kembali penalti. Quick tap dari pemain ini. Kembali kepada pengadil, harus on the mark. Lagi memberikan kepada beliau di sini 11. Itu ialah Ahmad Alim Ahmad Fizal untuk memberikan try pertama kepada Sekolah Menengah Kebangsaan Hosba dari Changlun. Oh, Cik Nani Joe ni menyokong Hosba Tebabo. Oh. Terima kasih kerana berkongsi fakta dan juga input daripada schedule dan juga daripada jadual yang telah diberikan untuk memudahkan kerja komentator. Hai. Zainabi dengan di bawah pengurusan Muhammad Zaini bin Murad selaku pengurus dan juga jurulatih menurunkan Muhammad Ashraf Zaidi, Muhammad Muaz bin Muhammad Sofian, Muhammad Dennis Fikri bin Syahrul Fazli, Muhammad Farhan Naufal bin Muhammad Hafiz, Muhammad Faiz Haikal bin Hassan, Muhammad Aiman bin Abu Bakar, Muhammad Daniel bin Muhammad Fazli, Muhammad Karim Hussein bin Muhammad Khairi, Muhammad Haziq bin Muhammad Razi, Ahmad Wazif bin Muhammad Zaki, Muhammad Aiman bin Zulkifli, Muhammad Firhan Ajmal bin Ahmad Amzi, Muhammad Nabil bin Muhammad Ali, Muhammad Faris bin Muhammad Rusmizan dan juga Muhammad Adam Haris bin Ahmad Akmal. Gerakan pertama dari pemain Zainabi. Penalti kepada mereka. Quick tap telah pun dilakukan. Mencari barisan forward. Gelap sedikit nombor second jersey Saina ni. Harus sharp untuk melihat gerakan daripada main-main ni. Pandai menahan. Kita tengok sekolah apa yang pandai menahan rak. Dia tahan dulu baru dia keluarkan. Terkeluar pula dari depan. Forward. Back, ay, kaki panjang. Dan beri 16 daripada Zaim Al-Fawas bin Abu Ghafur, Abu Ghafar. Hosba try yang daripada jadual dalam bentuk dia berikan. Dia berikan bentuk WhatsApp macam tu. Nak apakan jadual pun saya ceritalah sekejap lagi ya, tentang jadual apa benda nak cerita. Baru keluar
Kebangsaan Datuk Omar. Tentang Semasyur Husbah menentang Kesah. Datuk Omar, Datuk Syed Omar akan kembali menentang Saina. Saina B menentang Penang Free dan diakhiri dengan Lunas B menentang Semasyur untuk habiskan jadual-jadual perlawanan sebelah malam. Mari kepada penguasaan besar-besaran oleh Husbah. Baik ni Husbah ni main kan. Balik ke oi line up. Side step meletup membuka dan menarik. Harus keluar atau tidak? Tidak, diteruskan larian oleh pemain berjersey nombor 20. Apa ni daripada Husbah 23 bukan? Tak nampak jersey 25. Hai, baru nampak. Main jersey nombor 25 ialah Muhammad Danish bin Ahmad Salmi untuk mengukuhkan. Ulang sekali lagi jadual. Boleh. Don't worry. Selepas ini ialah Sekolah Menang Kebangsaan Datuk Syed Omar menentang Lunas B. Lunas A akan menentang Penang Free. Selepas itu Abi menentang Semasyur. Husbah akan kembali menentang Kolej Sultan Abdul Hamid. Oh, saya jangka game itu akan meletup. Lepas itu Datuk Syed Omar akan kembali berjumpa dengan Saina. Lepas itu Saina B menentang Penang Free dan Lunas B menentang Semasyur. Penguasaan sepenuhnya Husbah untuk separuh masa yang pertama. Gerakan-gerakan daripada tangan Muhammad Alim, Ahmad Faizal, begitu juga dengan Ahmad Syamim dan juga nombor 25 itulah Danish Salmi, begitu berbisa. Begitu juga pakai yang main scrum cap, tengok side step meletup betul. Daripada Muhammad Hafiq Hasrik. Huh. Dia pun nak try ke? Side step 90 darjah daripada Hafiq mengelirukan terus pertahanan Saina B untuk try yang keempat kepada Sekolah Menang Kebangsaan Husbah. Menamatkan separuh masa yang pertama saya kira. Tidak, masih lagi berlangsung. Baik. Conversion. Masuk kepada yang baru masuk menyertai kami di Johanan Kedah Merdeka Rugby Challenge di Kompleks Sukan ataupun Stadium Sultan Abdul Halim. Suka menanti Alustar Kedah bawakan khas kepada anda di ambang merdeka ini oleh Persatuan Rugby Kubang Pasu Kedah Darul Aman dengan kerjasama Kerajaan Negeri Kedah dan juga Persatuan Rugby Negeri Kedah untuk sama-sama kita sementara menanti ambang merdeka dapat pertontonkan Stuk Johanan untuk merebut Piala Menteri Besar Kedah dengan dua kategori pertandingan, kategori bawah 16 tahun 10 pasukan dan juga kategori veteran 6 pasukan dengan pastinya Menteri Besar Kedah yang amat berhormat akan beraksi esok dengan pasukan Wisma Kedah.
Separuh masa kedua kembali kepada penguasaan daripada Hosba. Oh, mungkin semangat jersey baru mereka tanpa belas kasihan robek pertahanan demi pertahanan. Oh, larian solo dia main di sini nombor 16. Hujung sana seorangan boleh melakukan try bergaya. Oh, terbang untuk try seterusnya kepada pasukan Hosba. Anak siapa tu kat ujung tu? Terror betul tu. Ada parents dia setengah menonton ke tak? Ada tak nonton yang sedang menyaksikan? Penguasaan penuh daripada Hosba dilihat sebagai one-sided game daripada sejak awal separuh masa yang pertama. Try-try daripada main daripada Alim Ahmad juga ada try. 14 Alik Amzar, 21 tadi ialah Mat Fitri Mat Tahir. Baru sebentar tadi main di sini nombor 19 iaitu Ahmad Arif Firdaus. Ahmad Rizwan melakukan try solo di ujung sana. Oh, karakter besar Ahmad Arif tu. Mau arak-arakannya spread out. Tidak on the mark. Cuba dibawa naik oleh Mem Jesse nombor 15 daripada Saina B. Siapa nama beliau Mem Jesse nombor 15? Serangan daripada Saina. Hai, nokon pula. Dikeluarkan tangkap dan dimenangkan oleh pengadil. Kembali kepada Damal Lukon. Scrum down kembali kepada Hosba. Lunas Lycan sudah pun main game yang pertama sebentar tadi. Ada lagi satu team mereka, Lunas Lycan. Sekejap lagi boleh tunggu. Jangan risau tuan-tuan, ada 10 game saja malam ni dan melibatkan semua pasukan bawah 15. Bawah 16, maafkan saya. Sabar saja menunggu dan terus memberikan like dan juga love dan juga stars. Nampak orang dah suka mula berikan love dan juga like untuk acara. Pada malam ini scrum down. Bola di tangan Muhammad Faris Iskandar. Oi, switching ke sebelah kiri. Bijak gerakan ini, harus dipenuhi cantik. Offload extra. Oh, switching attacking daripada Hosba betul-betul mempertontonkan kehebatan mereka dengan larian akhir dibuat oleh Ahmad Syamim Nur Herman. Oh, seronok. Love dan like, love dan like. Sabar Encik Saiful Ismail. Lycan sedang main first game. Saya katakan kita ada 10 game malam ni. Ini adalah game yang ketiga. So, ada game keempat, kelima, keenam. Sekejap tunggu je. Ada team-team yang belum main lagi. Lycan dah main first, the very first game tadi tewas kepada Kolej Sultan Abdul Hamid dengan mata 17-5. Ada satu lagi team Lycans. Di antara ada dua team, Lycans A dan juga Lycans B. Masuk conversion, baik. Baik. Terus menjadi seeded dalam kejohanan ini. Pisol, parents ke? Boleh saya bertanya, parents ke? Kalau parents daripada main MJC nombor berapa malam ni? Lagi pick up, lagi try kali ini daripada Muhammad Hafiq Hasrik.
untuk tambahan 5 lagi mata kepada Hosba. One sided. Good luck Lunas Lycan daripada Cik Ba Ismail. Terima kasih, terima kasih kerana hadir menonton bersama kami. Banyak lagi aksi yang akan dipamerkan oleh anak-anak bawah 16 tahun ini. Ada pasukan daripada Perlis iaitu Sekolah Kebangsaan Abi yang telah pun bermain dan menang sebentar tadi. Juga akan dilihat sebentar nanti ada kelibat pasukan Semasyur, tapi lewat sedikit dalam pukul 10 lebih mungkin Semasyur akan main. Berapa lagi pasukan yang menyertai ialah pasukan Datuk Syed Omar yang sebentar nanti akan main. Jadi pemain-pemain Syed Omar jangan ke mana-mana. Daripada lihat perwatakan main Saina ini mungkin membawa turun pemain-pemain bawah 14 tahun ataupun form 2 ataupun form 3 mereka untuk kategori bawah 16 tahun ni. Daripada saiz dia kita dah lebih kurang dapat tahu kalau yang hantar tim form 4 tu memang dia besar-besar sikit macam Hosba ni, dan Saina ni dia kecil-kecil sikit lagi gerakan dah seperti main tap lah petang-petang. Offload yang bijak dapat juga tangan winger di sebelah hujung daripada Ahmad Faris bin Muhammad Fuad untuk try kedua beliau saya kira dalam perlawanan ini, mungkin yang ketiga. Looping yang dibuat begitu cantik sekali gerakan daripada backline untuk Ikup masuk tak? Ikup tak masuk rasanya. Yang masuk ialah Saina, ada dua pasukan, Saina A dan Saina B. Sekolah Menang Kebangsaan Hosba satu, Kesah satu, Semasyur satu, Abi satu, Lycan ada dua. Lagi dua pasukan ialah Syed Omar, Sekolah Menang Kebangsaan Datuk Syed Omar, dan pasukan terakhir ialah, ya saya cekkan ya, pasukan terakhir ialah Abi daripada Perlis. Itulah senarai-senarai pasukan yang menyertai Johanan Kedah Merdeka Rugby Challenge 2022 daripada Stadium Pasukan Sultan Abdul Halim di Suka Menanti Alustar Kedah. Hosba umur 14-15 je. Tu yang saya seronok ni, kalau ajak orang berborak kita tahu lagi banyak fakta tentang main-main ni. Form 2 form 3 je. Mungkin aura jersey baru malam ni lain macam betul lah Hosba ni main. Tak bagi can me. Ke kiri ke kanan, ke kiri ke kanan, ke sana ke sini mereka. Lagi dami, hand off lagi, semua nak dapatkan try. Semua nak balik tidur senyum malam ini dengan lagi try daripada Muhammad Hafiq Asrik untuk tambahan 5 lagi mata. Pada tahniah kita ucapkan kepada Hosba, tahniah kita ucapkan kepada pengurus pasukan Amir Hafizi Ahmad Tajuddin dan juga ketua jurulatih Saiful Nazri dan Muzam Munajat untuk persembahan yang telah mereka pertontonkan kepada kita. 53-0 tuan-tuan untuk Hosba sebelum mereka menambah 2 lagi mata conversion. Baik tinggi sedikit ke sebelah kiri dengan sah sudah mata akhir Hosba 53 Saina B 0. Soleh juga masuk. Hai Cikgu Soleh. Hai. Lama tak ke online awak ni Cikgu Soleh. Oi Cikgu Semasyur. Masuk. Kongsikan link ini kepada rakan-rakan anda dan juga ibu bapa penjaga di mana juga mereka berada. Anak-anak mereka sedang bermain untuk sesi malam, sesi Ambang Merdeka, sesi malam sebelum kita menyambut kemerdekaan anjuran Persatuan Rugby Kubang Pasu Kedah Darul Aman dengan kerjasama Kerajaan Negeri Kedah dan juga Persatuan Rugby Negeri Kedah membawakan kepada anda Johanan Merdeka Kedah Merdeka Rugby Challenge 2022. Kita ke game yang seterusnya.